Selamat datang ke rancangan DIY Asal Boleh. DIY Asal Boleh. Guys, untuk kali ni saya nak tunjuk cara-cara kita nak flushing radiator kereta. Radiator kereta ni kita nak flushing dia, nak buang karat. So untuk kereta ni memang dah pada tahun 2010, sekarang dah 2023, tak pernah buat flushing. So memang kat dalam dia, warna dia pun dulu main isi pun air pipe je. So boleh nampak kat dalam ni pun tak boleh just nak kata nak salin air je tu, tak boleh lah, kena buat flushing. So memang ada karat, so kita kena buang karat tu dulu. So untuk buang karat tu, ini saya beli dekat online lah. Ada Flamingo ni, dia guna dia untuk flush radiator. Cara dia, mula-mula kita buang sedikit air ni, and then kita masukkan satu botol ni ke dalam radiator, dan kita running kereta tu selama seminggu. Lepas tu baru kita buang semua air, barulah kita masuk air dengan coolant. So ni untuk pelarut karat dia dulu. So memang kena, kalau ikutkan dia punya cara lah, dia memang recommended isi benda ni, kasih running 1 minggu, lepas tu flush, buang semua. Dia kira ini lebih kurang pelarut karat lah. So yang untuk isi ni pun, sebab kat dalam ni kan penuh, so jadi kita kena buang dululah sikit air kat dalam ni. Guys, untuk buang air dalam radiator ni mudah je. Cari je, dia mesti ada satu ni, radiator dia bahagian bawah ni, dia mesti ada outlet kat sini. So kita just buka. So guys, so boleh nampak memang karat. So kita tak nak buang semua. Untuk kali ni kita tak nak buang semua, kita just nak buang sikit je, sebab kita nak isi flusher punya solution tadi. Okay, so isi je. So kita top up air. So kita tutup lah. 1 minggu kita running kereta ni. So kita dah masukkan, sebelum ni kita dah masuk anti corrosion punya dalam sistem. Dia flush lah, dia flush karat. So kita nak kena buang semua coolant asal lah yang ada dalam sistem radiator ni. Lepas tu barulah kita masukkan air dan coolant baru. Okay, jom. So kita remove ni. Guys, kat dalam ni dia ada thermostat, tapi isu dia sekarang ni tak boleh nampak keluar. Dah karat ni guys. Dah melekat. Ok guys, kita cuba keluarkan thermostat. Dia ada pin dalam ni, berat sikit. Dah keluar pin. Dia ada pin. Ok, ni so ni thermostat dia. Tak kena tukar lah ni kalau nak buka kan.
Guys, next kita flush dengan air pipe je dulu, buang semua karat. Nampak tu karat hitam keluar habis. So okey guys, kita dah siap flush semua. Yang kalau you guys awal video saya guna flushing dulu untuk larutkan dia punya karat tu, dan kita run kereta selama 1 minggu, penggunaan 1 minggu lah, and then barulah kita buang semua coolant dan kita isi coolant baru lah. So ni coolant baru, saya pakai je nama Fukuoka. So cara penggunaan dia basically mudah je. Untuk botol ni 500 ml 1 liter, 1 liter ni ngam untuk 1 biji kereta lah. Yes. So kurang daripada 1/3 daripada ni isi dalam reserve tank, yang selebihnya tuang dalam radiator lah, campur dengan air. Untuk penggunaan air seelok-eloknya elak lah daripada menggunakan air pipe ya guys. So kalau boleh guna air mineral, bukan mineral reverse osmosis. Mineral tinggi pula dia punya hakisan tu, ada orang cakap lah. So better pakai yang reverse osmosis punya air, ataupun filter air pun dah okey lah, Kowi ke apa ke, Kuko ke, okey lah tu. So campur dengan coolant ni. So coolant ni jangan berlebihan, sebab ada kajian buat kalau coolant coolant terlampau banyak ni, dia heat transfer dia lemah. So kita kena faham sistem radiator ni untuk menyejukkan enjin. Kalau lah air radiator tu tak dapat capture ataupun absorb heat daripada enjin tu, enjin kita akan jadi cepat overheat. So sebenarnya media yang terbaik adalah air, tapi masalah air ni dia boleh mendatangkan karat kepada enjin. Jadi kita masukkan coolant ni untuk mengelakkan mengurangkan berlakunya karat dalam tu. Proses karat tu kurang sikit berlaku, tu fungsi coolant. Tapi kalau kita letak berlebihan, dia macam ada yang jenis macam minyak apa semua, so dia nak absorb, dia nak serap haba tu sangat rendah. So kalau terlebih coolant pun tak elok sebenarnya. So kena sedang-sedang. So memang 1 liter ni ikutlah sisi apa, memang sesuai 1 botol je pakai. Tu cara mudah lah. Panduan nak suka-suka susah, so beli yang 1 liter, settle masalah. Dia air ni dia kena masuk ke dalam enjin, so dia masih ada angin lah. So apa yang guys kena buat, kita kena start enjin tu sambil isi air radiator tu. Tak apa, jangan risau, sebab dalam seminit 2 jangan risau, dia takkan panas sangat lagi.
Okay guys, kita dah settle tukar coolant kereta ni. Tangan pun habis minyak hitam tu, ada leaking. Nanti nak kena tukar gasket lah. So harap video kali ni dapat membantu you guys lah, cara untuk kita buat servis air radiator sendiri. Ada orang tanya bila nak kena tukar, kena buat servis. Kalau kereta tu contohnya keadaan biasa lah, 9 ke 10 tahun, buatlah flushing. Walaupun radiator tu okey tapi kita tak tahu kat dalam tu macam mana, just buat je flushing. Tapi sekiranya bila you guys buka cap tu, kereta baru pakai 4, 5, 6 tahun ke 7 tahun dah berkarat, maknanya you guys tak jaga coolant lah, ataupun previous owner kalau kereta second hand tak jaga air coolant tu, maknanya diisi air pipe, 4, 5 tahun pun dah boleh berkarat. So dah kena buat flushing lah. So dia depend, boleh tengok dekat cap dia tu, kalau dah karat banyak tu tak kira usia lah, sebaik-baiknya buat flushing sebelum dia tersumbat dalam radiator korang, ataupun dia tersumbat dalam enjin lah. Yang enjin tu susah lah, nak kena overhaul semua bagai. So radiator boleh lagi tukar. So saya harap video kali ni dapat membantu you guys, dapatlah serba sedikit ilmu. Walaupun kita tak buat sendiri, at least kita tahu apa yang Pomen tu buat untuk kereta kita. So jangan lupa like, share, subscribe channel ni. InsyaAllah akan datang saya akan buat lagi video yang dapat membantu you guys. Okay, Assalamualaikum. DIY asal boleh.